Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jumpa lagi dengan Cikgu Laili. Okey, pelajar, hari ni kita akan sambung muka surat 203 di bawah standard pembelajaran menyelesaikan masalah yang melibatkan graf laju masa. Okey, kita tengok contoh 16 eh. Uh, graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan sebuah kereta untuk tempoh 14 saat. Hitung laju purata dalam meter per saat untuk tempoh 6 saat yang pertama. B nilai T jika jarak yang dilalui oleh kereta untuk tempoh 4 saat yang pertama ialah separuh daripada jarak yang dilalui dengan laju seragam. Dan C nilai V jika pecutan bagi 2 saat terakhir ialah 3.5 meter per Okey so sekarang ni bila kita menyelesaikan masalah kita kena mula-mula sekali memahami masalah kemudian kita perlu merancang strategi. Okey, kita tengok soalan yang A, laju purata untuk tempoh 6 saat. So, kalau laju purata, kita, uh, kita punya formula laju jarak bagi masa kan? Jadi, jumla, uh, untuk laju purata, dia punya formula jumlah jarak bagi jumlah masa untuk saat yang pertama. Okey, so mula-mula kita cari jarak seperti yang uh, kita dah belajar sebelum ni. Untuk jarak uh, 6 uh, saat yang pertama tu, awak kena cari dia punya jumlah uh, luas... ...luas graf tersebutlah. Okey, seperti yang ditunjukkan kat sini... Aa, ...itu cara nak kira luas. Okey, guna formula. Okey, kita boleh bahagikan kepada bahagian A dan bahagian B. So, bahagian A tu aa, kita cari luas trapezium... ...dan bahagian B tu kita cari luas segi empat tepat. Okey? Okey, jadi bila jumlah aa, jarak tu kita dah dapat 50 meter... Kita bahagikan dengan masa 6 saat. So, kita akan dapat 25 per 3 meter per saat. Okey, seterusnya kita pergi dekat uh, soalan B. Nilai T jika jarak yang dilalui oleh kereta untuk tempoh 4 saat yang pertama ialah separuh daripada jarak yang dilalui dengan laju seragam. Okey, untuk 4 saat yang pertama tu dia bentuk uh, trapezium kan? So, kita cari luas trapezium bersama dengan setengah luas segi empat tempat. Okey, kenapa segi empat tempat? Sebab kita nak nilai tu sampai T kan? Okey, sebab dia dah bagi tahu bahawa uh, jarak yang dilalui oleh kereta untuk tempoh empat saat yang pertama ialah separuh daripada jarak yang dilalui dengan laju seragam. Okey, maksudnya dekat kawasan yang uh, empat segi tepat tu lah. Okey, jadi kita selesaikan dan uh, gunakan persamaan biasa ni. Okey, awak selesaikan cari nilai T. Jadi dekat sini T ni awak akan dapat 10. Okey, kita tengok pula soalan C. Nilai V jika pecutan bagi dua saat terakhir ialah 3.5 meter per saat. Okey. Untuk dapatkan uh, nilai pecutan, kita boleh gunakan uh, formula kecurunan uh, iaitu yang sebelum ni kita dah belajar Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Uh, tapi dekat sini kita gunakan titik uh, 14 V dengan uh, T tadi kita dah dapat 10, 10, 10 lah. Uh, jadi uh, samakan dengan 3.5. So awak selesaikan persamaan tu, kita akan dapat V adalah 24. Seterusnya kita pergi ke contoh 17 di muka surat 204. Okey, graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan dua buah kenderaan. Graf OAB mewakili gerakan kereta Encik Zabadi dan graf CD mewakili gerakan teksi yang dipandu oleh Encik Low. Diberi beza jarak di antara kereta dengan teksi bagi tempoh 24 saat ialah 160 meter dan hitungkan nilai V. Okey, so uh, untuk menyelesaikan masalah ni, kita kena tengok apakah nilai V? Nilai V ialah laju akhir teksi untuk tempoh 16 saat dan um, jarak kereta tolak jarak teksi bersamaan 160 meter. Okey, jadi nak, uh, macam mana kita nak selesaikan jarak kereta? Uh, kalau jarak untuk form, uh, graf laju masa ni, jarak awak kena cari dia punya luas lah. Jadi, jarak kereta OAB, uh, maksudnya jarak trapezium, awak tolakkan dengan jarak teksi, jarak teksi Tek maksudnya segi 3 lah. Okey, tetapi dekat sini awak kena masukkan nilai aa, V. V tu tak ada nilai lagi. Okey, dekat sini ditunjukkan macam mana nak menyelesaikan untuk dapatkan V. So, V tu awak dapat 30. Jadi, nak tengok aa, betul tak jawapan kita tu. So, awak kena carilah aa, jarak yang dilalui oleh kereta. Tolakkan jarak yang dilalui dengan teksi. Sepatutnya awak akan dapat 160 meter. Okey, kita pergi pula pada contoh 18. Graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan sebuah van dalam tempoh T saat. Okey, first hitung kadar perubahan laju terhadap masa dalam meter per saat uh, untuk 3 saat yang pertama. Okey, jadi untuk 3 saat yang pertama ni kalau dia nak kadar perubahan laju maksudnya kecerunan lah. Uh, jadi kecerunan dia awak kena uh, selesaikan gunakan formula yang Y2-Y1 bahagi dengan x 2 Uh, tolak X1. Okey, jadi bila awak dah selesaikan, awak akan dapat 6 meter per saat, negatif 2. Okey, okay, seterusnya soalan B, jarak yang dilalui dalam meter untuk tempoh 10 saat yang pertama. Jadi, nak dapatkan jarak, kita kena cari luas lah, luas di bawah graf uh, untuk uh, bentuk trapezium dengan segi empat tepat tu. Jadi, bila awak jumlahkan, awak akan dapat 273 meter. Seterusnya, untuk soalan C, nilai T jika magnitud kadar perubahan laju terhadap masa selepas saat ke-10 adalah sama dengan magnitud kadar perubahan laju pada 3 saat yang pertama. Okey, jadi kita tengok dekat sini uh, perubahan laju pada uh, saat ke-10. Okey, saat ke-10 uh, maksudnya kita cari dia punya pecutan selepas saat ke-10 bersamaan dengan pecutan pada 3 saat yang pertama. Jadi bila nak cari pecutan, okey, pecutan kita letak negatif lah sebab yang ni nyah pecutan eh. Ha, uh, so gunakan formula kecerunan uh, sama dengan pecutan ha, uh, tiga saat yang pertama yang kita dah dapat tadi dapat 6. Okey, kemudian kita selesaikan kita akan terus dapat T bersamaan dengan 5 saat. Okey, tugasan awak buka muka surat 205, jawab uh, praktis kendiri 7.2D, nombor 1 dan 3. Jangan lupa join telegram Cikgu Laili mengajar matematik untuk mendapatkan pelbagai koleksi soalan dan modul yang terbaik.